Begitu juga dengan kuasa keluar pasport. The right to apa, a passport, there is no right to a passport, it's a privilege. Jadi dan kedua-dua perkara ni dikawal sendiri oleh Ketua Pengarah Immigration. Cuma kalau you nak buat apa-apa kena pergi ke Immigration. Tapi boleh ya buat rayuan ke apa-apa. Maknanya rayuan tu boleh dibenarkanlah kalau sekiranya mereka. Tak ramai rakyat Malaysia yang apa ni dihalang daripada keluar atas alasan ini. Dia ada banyak alasan apa ni rakyat Malaysia tak dia bagi keluar ya. Kadang-kadang permintaan daripada official assignee kat semasa mereka bankrupt, polis kan mereka apa terlibat dalam kes ya. Banyak lagi apa ni sebab-sebabnya. Yang ditahan keluar apa ni kerana perbuatan apa menghina negara ini tak ramai. Can you also say that legal action can be taken against any individual, groups or organisations who make defamatory remarks related to 1MDB? Remarks ni macam online ke or That one I'm not too sure. Okay. Menghina negara tu mungkin Datuk boleh macam macam mana kita tak tahu Datuk menghina negara ataupun tidak dengan cara bagaimana. Dia senang aja kalau you rasa bahawa pertuturan seseorang itu ya, macam Alvin Tan. Dia apa memberi apa Facebook posting dia bercakap mengenai apa menghina agama ya, dan sebagainya. Kalau apa yang kita rasa sendiri itu sebagai menghina negara, itu boleh ditakrifkan sebagai perkara yang boleh diambil tindakan. I think the standard is about you know how the rakyat feels about what is being said by some people, right? So we take action based on that. Reaction from the public. Yeah. That's a yardstick. Yeah. So whether it's inside, sit outside, you still can be barred from leaving or any. All I'm saying is the facts are the power to allow people to go in and out of the country is with the Director General of Immigration. And then he also issues the passport, which is actually a privilege, not a right. Okay? So, when they carry out their duties, they carry out their duties with the interests of the nation in mind. Lah.